Saya ini original Sabah, mantat kampung nuntunan api napi. Jangan koti. Saya Zulfadli bin Syaril Azman. Okay, saya nak ceritakan berkenaan sejarah Sabah. Asal-usul nama negeri Sabah ni dikatakan berasal daripada sejenis tanaman pokok pisang dipanggil sebagai Sabah oleh masyarakat Bajau. Buah pisang ini juga sangat popular dibuat pisang goreng oleh masyarakat Bajau. Terusnya, negeri Sabah ni telah wujudnya sekian lama dahulu, iaitu sekitar 28,000 tahun lalu berdasarkan sumber-sumber arkeologi yang ditemui oleh para-para saintis. Nama saya Wan Syair Amira dan saya akan menerangkan tentang kepelbagaian etnik di Sabah. Sabah terdiri daripada pelbagai kaum, pelbagai suku kaum, antaranya ialah kaum Bajau. Masyarakat Bajau ialah mereka yang merupakan kelompok minoriti yang menjadi penunggang kuda yang mahir, pembuatan parang dan menjadi pesawah serta penternak. Kaum Bajau diiktiraf sebagai penduduk asli Nusantara dan antara bumi putera terbesar di negeri Sabah. Kaum seterusnya ialah kaum Murut, adalah suku kaum ketiga terbesar di Sabah. Kebudayaan popular oleh kaum Murut tentunya melalui tariannya, iaitu tarian Bagunatip atau dikenal sebagai tarian kaki sepit. Sebahagian masyarakat Murut kebanyakan asalnya menganut kepercayaan animism dan sebahagian masyarakat telah menukar kepada agama Kristian. Kaum seterusnya yang terdapat di Sabah ialah kaum Dusun. Perayaan yang popular diamalkan oleh masyarakat Dusun ialah Pesta Keamatan. Tarian budaya mereka untuk perayaan keamatan dipanggil sebagai Tarian Semandai Mong Gigol. Kelompok ini juga masih mengekalkan budaya-budaya tradisional seperti puja semangat, perkahwinan dan kerayaan. Seterusnya ialah kaum Iranun atau Ilanan, suku kaum yang dikategorikan sebagai penduduk bumi putera Sabah. Suku Iranun ini amat terkenal dengan ilmu-ilmu yang hebat dalam mempertahankan diri dan mempertahankan hak mereka. Tarian Semaranun merupakan tarian tradisional masyarakat Iranun. Masyarakat Iranun majoritinya mengamalkan agama Islam. Antara lain-lain kaum yang terdapat di Sabah selain kaum yang dinyatakan adalah kaum Sulu, kaum Bisaya, kaum Kedayan, kaum Bungus, kaum Lundayan, kaum Kadazan dan kaum Singo Kadazan. Nama saya Aina Fatina binti Ahmad Zaki dan saya akan menerangkan sejarah kemunculan masyarakat pelbagai kaum di Sabah. Kemasukan orang Cina ke Sabah berlaku akibat galakan daripada syarikat tembakau dan syarikat berpiagam Borneo Utara. Pada tahun 1880-an, ladang tembakau mula dibuka di Sabah dan hampir semua buruhnya dibawa masuk dari Cina. Selain itu, perkembangan perusahaan getah pada awal abad ke-20 juga menarik perhatian buruh asing Cina untuk datang ke Sabah. Pertempatan orang Cina berkembang sehingga munculnya bandar Sandakan, Kota Kinabalu, Tawau dan Kudat. Orang India datang ke Tanah Melayu untuk bekerja dalam bidang pentadbiran, sokongan dan teknikal. Mereka terdiri daripada orang Sikh, Batan, Telugu dan Tamil yang ditempatkan di beberapa buah jabatan seperti Jabatan Audit, Pelabuhan, Pos dan Telegraf, Keselamatan, Polis dan Penjara. Orang India dibawa masuk untuk mengisi jawatan kerajaan di bawah pentadbiran Syarikat Berpiagam Borneo Utara, SBBU. Berlaku kerana SBBU menghadapi masalah kekurangan kaki tangan orang Indonesia. Buruh Jawa juga digalakkan masuk ke Sabah oleh Sabah Berpiagam Borneo Utara, SBBU, untuk bekerja di ladang tembakau dan getah. Buruh-buruh dari Jawa tiba pada tahun 1882. Mulai tahun 1907, pengambilan buruh dari Jawa dilakukan secara teratur apabila pihak SBBU menjalin satu persetujuan dengan Belanda untuk mendapatkan buruh kontrak selama 3 tahun. Nama saya Nur Azura binti Yahya. Saya akan menerangkan agama, perayaan serta politik di Sabah. Pertama, agama. Kaum majoriti Sabah diterdiri daripada Kadazan, Dusun dan Bajau, tetapi Sabah mempunyai lebih daripada 32 suku kaum. Kadazan Dusun memegang kepada animisme yang bermaksud kepercayaan setiap benda mempunyai semangat di dunia yang lain. Sebahagian kecil daripada mereka memeluk agama Islam dan Kristian, akan tetapi masih ramai berpegang pada kepercayaan asal. Manakala masyarakat Bajau, hampir 75% memeluk Islam disebabkan peranan yang dimainkan oleh Kesultanan Brunei. Walaupun berbeza agama dan latar belakang kaum, ianya bukan menjadi halangan untuk mereka bersatu. Terusnya, perayaan. Pada bulan Mei setiap tahun, orang Kadazan menyambut Pesta Menuai atau Tadau Keamatan yang merupakan satu acara penting untuk golongan petani mereka.
Manakala tamu besar atau pasar tahunan merupakan satu pesta yang menganjurkan acara-acara sukan tradisional. Pesta Regata Lepa merupakan perayaan Kadazan Dusun. Hominodu bagi memperingati peranan Lepa dalam kehidupan yang merupakan seorang puteri kaum Bajau di Pantai Timur. Akhir sekali, politik. Parti Warisan Sabah atau Warisan berjaya menguruskan hubungan perpaduan dan kepelbagaian kaum dengan baik dan memastikan ianya terus terpelihara. Seterusnya, sejarah Sarawak. Berdasarkan kajian terdahulu, asal-usul nama Sarawak ini tidak dapat dibuktikan secara saintifik dan mutlak. Tetapi terdapat beberapa pendapat, antaranya ialah nama Sarawak ini dikenali sebagai nama Batang Sarawak atau Sungai Sarawak, yang mana Batang Sarawak ini meliputi kawasan di sekitar Kuching hingga ke seluruh Sarawak. Manakala, nama Sungai Sarawak pula berasal daripada nama sejenis galian batu bijih Sarawak yang mengandungi antimoni dan belerang. Okey, seterusnya, wujudnya negeri Sarawak ini dikatakan mungkin telah wujudnya di sekitar 40,000 tahun dahulunya berdasarkan penemuan arkeologi seperti tembikar, tulang manusia dan bekas perkuburan. Hai, saya Muhammad Izan bin Muhammad Usub akan menerangkan pada anda semua tentang kepelbagaian etnik di Sarawak. Antara kaum yang terkenal di Sarawak adalah kaum Bidayuh. Fakta menarik tentang kaum Bidayuh ni adalah kesemua etnik Bidayuh dari daerah yang berbeza mempunyai keunikan yang tersendiri tau. Dari segi pertuturan, gaya tersendiri yang membezakan mereka daripada kaum yang lain di Sarawak. Antara budaya etnik Bidayuh ni, mereka menggunakan muzik dalam upacara keagamaan untuk menaikkan semangat dan halau roh jahat. Seterusnya, kaum Kayan. Mereka berpegang pada kepercayaan animisme, iaitu kepercayaan terdahulu. Tapi sekarang banyak yang sudah beralih ke agama Kristian. Selain itu, budaya masyarakat Lun Bawang ni mengadakan perhimpunan terbesar, iaitu Pesta Irau Akor Lun Bawang, sempena perayaan Gawai Dayak yang disertai kumpulan etnik dari Sabah, Brunei dan Kalimantan Indonesia. Akhir sekali, kaum Iban, iaitu kumpulan etnik terbesar di Sarawak. Terdapat juga kaum Melayu, kaum Cina, kaum Bisaya dan lain-lain. Sejarah kemunculan masyarakat pelbagai kaum di Sarawak. Orang Cina. Orang Cina merupakan kelompok terbesar dalam kalangan masyarakat bukan bumi putera. Kawasan pertempatan mereka tertumpu di bandar-bandar besar. Orang Cina di Sarawak dibahagikan kepada beberapa suku kaum seperti Hokkien, Fuzhou, Hakka, Teochew, Cantonese dan Hanghua. Mereka bertutur dengan menggunakan bahasa Mandarin dan Hokkien. Mereka menjalankan beberapa kegiatan seperti berdagang, melombong emas dan bercucuk tanam. Orang Cina semakin ramai berhijrah ke Sarawak menjelang akhir abad ke-19, iaitu semasa pemerintahan Charles Brooke. Kebanyakan mereka berasal dari China Selatan, iaitu dari wilayah Canton, Fujian dan Guangdong. Orang India meliputi 0.3% daripada penduduk Sarawak merupakan kelompok terkecil dalam kalangan masyarakat Bumiputera Sarawak. Mereka terdiri daripada orang Sikh dan Punjabi Muslim yang dibawa masuk oleh James Brooke untuk bekerja sebagai polis di Sarawak. Setelah Sarawak mencapai kemerdekaan menerusi Malaysia, keturunan mereka terus menetap di Sarawak sehingga kini. Orang India berketurunan Muslim datang ke Sarawak sebagai peniaga kain dan pedagang. Namun tidak ramai orang India yang bekerja sebagai buruh kerana dari segi geografi, kedudukan Sarawak agak jauh dari benua India. Hai, saya Zahra Nisa. Kejayaan perpaduan di negeri Sarawak. Dari segi agama, negeri Sarawak mempunyai lebih kurang 28 kumpulan etnik pribumi. Kaum majoritinya adalah kaum Iban, kaum Melayu dan kaum Melanau. Kaum Iban masih berpegang dengan pegangan kepercayaan nenek moyang mereka, iaitu pengharap lama. Sebahagian kaum Iban menganut agama Kristian. Bagi kaum Melanau, ramai antara mereka beralih ke agama Islam dan Kristian. Dari segi perayaan, suku kaum di Sarawak seperti kaum Iban, kaum Bidayuh dan orang Ulu, setiap tahun mereka akan menyambut perayaan Hari Gawai. Bagi kaum Bisaya dan kaum Kadayan, mereka menyambut perayaan Pesta Babulang dan Makan Tahun. Bagi kaum Melanau, mereka menyambut perayaan Pesta Kaul. Dari segi politik,
pemimpin-pemimpin politik Sarawak mempunyai visi dan keprihatinan terhadap kebajikan rakyat. Rakyat Sarawak terkenal dengan keharmonian kaum dan bercampur sesama 40 etnik yang lain.